Bila yang kau nak mula kerja? Sekarang ni aku dah mula kerja ni. Bagus juga. Aku pun banyak kerja sekarang ni. Ayang kau pun dah bagi satu projek suruh aku urus kan? Pening juga ni. Boleh kau tolong aku? Ya. Aku tolong kau. Aku satu benda pun tak tahu tau. Alah, aku ajar je lah. Benda senang aja. Tulang kau daripada dulu lagi aku cakap. Lepas balik daripada overseas, kerja. Jangan nak lepak macam ni saja. Alah, habis saya macam mana? Boring lah duduk rumah. Your favorite pastime. Shopping. Thank you. Kalau ada apa-apa terjadi, telefon. Okay. Mika. Tugas Daniel ialah untuk menguruskan syarikat ini. Daniel akan dibantu oleh Badrul, Zanita dan Adila. Badrul kenal, Zanita kenal. Adila ni siapa?